yang saya lihat, penyertaan memang sangat ramai. Ada luar daripada kami menjangkaan, dan alhamdulillah, dan kami harap daripada program yang sebegini boleh memberi impak kepada belia-belia Felda menunggang motosikal dengan cara yang lebih selamat. Dan kami sekarang telah memberi sedikit ilmu penunggangan yang baik, dan insyaAllah mereka mungkin boleh jadi pemandu yang berdisiplin ketika di jalan raya.